Kerajaan Sarawak tidak akan sesekali menipu rakyat dengan menabur janji kosong. Calon gabungan parti Sarawak GPS bagi Parlimen Stamping, Lo Kei Chiang, berharap pengundi dapat memberikan kemenangan kepada kesemua 31 calon GPS yang bertanding untuk menjadi wakil rakyat Sarawak di Parlimen. We should send 31 parliamentarians, Sarawakian parliamentarians to Parliament. My manifesto is also everybody's manifesto. I want to ensure that Malaya honor, respect and return all our rights and entitlement under MA63 and the IGC report back to Sarawak. Kecang berkata demikian dalam sidang media di Pusat Gerakan P196 Stampin di Kuching pada Jumaat. Tambahnya, manifesto pilihan raya yang akan datang termasuk mendesak Kerajaan Persekutuan menurunkan autonomi kesihatan dan pendidikan kepada Sarawak. Beliau berkata hanya rakyat Sarawak sahaja yang dapat membuat keputusan yang bermanfaat bagi mereka berdasarkan keadaan di Sarawak.